Kita kena tunggu untuk orang nak, untuk orang nak apa, belilah nampak kita, eh? Kan dah ada, dah ada orang nak beli dah, nampak ni order. Saya baru je letak, dah ada orang nak beli. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Welcome back to my channel. Jadi untuk siapa yang baru lagi dalam channel ni, okay, bolehlah subscribe, okay, dan tekan butang loceng. Jadi kat sini untuk video kali ni, apa yang saya nak tunjuk lah macam mana kita nak withdraw, alright, duit kita yang ada dekat sini kepada duit RM, alright. Macam mana kita nak withdraw jadi duit RM. Sebab yang macam kita tahu lah, contohnya macam kat Luno, eh, kalau dekat Luno, okay, kita boleh je nak withdraw terus masuk bank kita direct. Okay, contoh macam Bitcoin, lepas tu dia jadilah MYR. Lepas tu nanti dekat sini akan masuk sini, kita boleh withdraw directly masuk bank kita. Tetapi dekat Binance ni kita tak ada macam itu. Kita memang kena buat P2P. Alright, kita, apa yang kita kena buat, kalau kita punya interface tak keluar macam ni, tekan dekat atas kiri ni, okay, light mode ni kita off lah. Alright, so bila dah sampai kat sini kan, kita tekan ni payment method. Okay, kita tekan ni. Alright, so kita tekan ni P2P payment method. So kat sini kita add lah kan, kita punya maklumat bank semua ataupun macam mana orang nak transfer kat kita. Alright, so kita boleh letak lah Tashingo pun boleh, okay, orang transfer kat kita duit menggunakan Tashingo pun boleh. So kita tengok macam-macam ada sebenarnya, Apple Pay, alright, nampak macam-macam ada. So bolehlah add payment kat sini. Ini adalah untuk kita nak terima duit daripada orang. Okay, so konsep dia macam ni lah. Dekat Binance ni seeloknya macam contohlah coin-coin yang kita ada, eh, coin-coin yang kita ada ni kita tukar jadi USDT lah. Contohnya macam Ethereum, eh, Ethereum kan, saya ada Ethereum. So tekanlah dekat Ethereum ni, lepas tu tekan sell, alright, tekan sell. Ni saya buat market je lah, lepas tu buat 100%. Lepas tu kita tekanlah sell, kita jual. Jadi kita akan dapat apa? Kita akan dapat USDT. Sebab apa? Daripada USDT ni lah yang kita nak jual kepada RM. Kita nak convert dia jadi USDT bila kita dah jual coin kita kan. So kita tekan transfer ni. Okay, yang ni kita pilih lah USDT. Alright, so dekat sini saya buat 80. Okay, so transfer. Tekan kat sini, kita tekan advertisement mode. Tekan dekat sini, tekanlah post ad. Okay, tekan post ad. Kita nak buat apa? Kita nak jual kan, so buatlah sell. Alright, so kita nak jual USDT. Sebab apa? Kita dah transfer masuk dekat P2P. So USD ni tukarlah MYR. Okay, so kita tekanlah next. Alright, so kat sini tekan je all. Okay, ataupun tak kisahlah berapa yang kita nak. Okay, tekan je all. So kat sini nanti tekanlah add. Okay, sebab itulah saya tunjuk tadi, kita kena set dulu dekat payment tu kan, payment dekat setting tu. Okay, so kat sini tekan next. So, kat sini kita buat lah, hey, salam, please use instant transfer, don't use IBG transfer je lah, sebab kita nak payment kan. Don't use IBG transfer, please don't put remark USDT ETC sebagainya lah, just put remark okay, just put remark okay je. Macam ini. So kat sini kita buat lah berapa yang kita dah register, berapa lama kita dah register kan. So saya buat contoh 80. Okay, so saya holding lebih daripada 4. So tekanlah, kita tekanlah post. Okay, so kita dah post, so kita tekanlah done. Okay, tekan done. Alright, so bila kita dah tekan dan kita kena tunggu, eh, kita kena tunggu untuk orang nak, untuk orang nak apa, belilah. Nampak kita, eh, kan dah ada, dah ada orang nak beli dah, nampak ni order. Saya baru je letak, dah ada orang nak beli. So apa yang kita nak buat sekarang ni, apa yang kita nak buat, tekanlah dekat pending payment ni. Kita tunggu, kita tunggu untuk orang ni transfer duit dekat saya. Baru je letak, terus ada orang nak beli. Okay, so ini yang auto reply kita set tadi. Jangan please use instant transfer, don't use IBG transfer. Okay, so nampak dia cakap kita kan. So kita tengok lah kita punya bank. Kita check kita punya bank. Alright,
kita check kita punya bank betul tak ada yang dia dah transfer dengan kita. So kita check lah bank kita. So ingat kita kena check dulu bank kita betul tak dia dah transfer, alright? Kita kena pastikan betul dia transfer, barulah kita boleh release kita punya USDT, alright? So macam kalau kita nak dapatkan kepastian sebab apa orang ini dia dah cakap dia transfer. So kalau kita nak dapatkan kepastian lagi, minta dia send receipt lah. Okay, so kalau kita nak pastikan betul ke tak, kita check lah kita punya bank. Kalau betul ada, barulah kita tekan confirm receipt. Kalau tak ada, tolong jangan tekan, nanti hilang terus duit kita, alright? Ha. So kat sini kan, kita tekanlah confirm. Okay, so kat sini kita kena letaklah kita punya verification code. Okay. Settle. So nampak dah jual. Saya jual murah je sebab memang saya nak jual murah. Nanti korang boleh set lah berapa harga yang korang nak kan. Saya saja jual murah. Dan memang kita dah terima duit tu, barulah kita release duit dekat orang tu. Nampak orang lain jual macam tu, saya jual murah je sebab saya nak apa, buat konten. Jadi saya jual murah. Sebab tu, contoh 413 kan. Kalau macam saya tadi dapat 100 USDT, tapi kat sini dapat 97. So saya saja je buat murah untuk kali ni, saja untuk konten. So macam itulah cara dia. Saya recall balik macam mana. First, kita pergilah dekat sini. Alright. So kita buatlah payment method. P2P payment method ni kita buat dulu kita punya payment method. Lepas tu kita kena ada USDT. Macam kita dah ada coin semua ni, kita tukar sikit jadi USDT. Alright. Lepas tu kita transfer masuk dekat P2P. Lepas dah ada dekat bahagian P2P ni, kita tekan dekat trade, tekan dekat P2P. Dekat atas belah kanan nanti tekan tukar kepada advertisement mode. Alright, jadi itu sahaja untuk video kali ini. Alright, jangan lupa subscribe dekat butang loceng dan stay tune untuk video seterusnya. Dan sebab saya akan upload lagi banyak video. Dan yang paling penting, jangan skip iklan, okay? Okay, bye. Thank you semua.